Makro down, kau tengok makro makro aku down ke tak? Tu lah makro. Tinggal tak kena lo, Ariel Bellamy. Tak kena makro. Wei, berapa ramai pakai shotgun tu? Ada ramai tau kat SM. Hei, masuk! Dah mati! Dia dekat SM! Ada tu, ada tu! Lah, dua ekor! Dua! Mama kau. Oh, tiba hari sudah teleport je. Mari lah. No prisoners. Get out. Dia jadi oh, tak ada speed tengah. Tolong seorang eh dekat tanya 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 tanya. Oi, ramai sial. Dekat ni nak naik B. Mission failed. Ah, dah down dia tu, dia susulah free. Take no prisoners. Parah. Si sibu. Gas out. Gas out. Dia bodoh apa? Ya. Dah sampai. Headshot. Mana tu, mana tu, mana tu? Dekat! Double kill! Dia tekan mid-kill, kan tu ultra kill! Pasti, I punya... sikit. Tung siapa? Weh, tembus! Kepala butuh lah. Ada. Tembus, dia depan aku. Pak, kau tak hati. Jadi Zack, jadi Zack. Jangan itu. Dia, sebelah air, oi! Zack. Please. Hei, bawa aku je! Wey! Sabarlah! Tak payah, mesti mati. Hei, Mek! Betul! Alah! Hei, betul lah, setan-setan! Rock and load! Tak ada suara aku sendiri. Bodohnya! Okey dah. Gas out!
Window masuk. Fire in the hole. Eh, dia masuk. Nice one. Ah. Dapat bertembus kimak kau. Hey, dekat window. Hey, window. Mission accomplished. No prisoners. Gas. Fire in the hole. Siapa? Window lepas eh. Ini apa nama? Tanah. Dah pergi tanah. Tanah tu eh. Nampak lah dia, asalah main tempat benda ni. Fokus lah. Lobang cacing, lobang tandas. Lobang tandas? Tandas. Aku nak selit, tak tahu mana nak selit. Ha, okay. Tandas win. Kau masuk, kau mati. Para tinggal, diorang ada 3 para lah. Oh, sakit sial. Down satu. Down 2. Tahu. Naik. Mission failed. Come on, guys. Masuk tanah. Rock and load. Pula, aku nak makan dah pasal. Korang continue je. Dia kalau dia makan. Hey. Ada, Down lah. Down. Set. Tadi apa? Hei, dekat Zizek. Habiskan lah, nanti dia keluar mati. Mission accomplished. Down lah, aku carry. Oi, slot kiri kanan, slot kiri kanan. Ada ni. Ada. Slot kanan. Armor dah tak ada. 2. Aduh. Kanan. Mami. Tak, jangan biarkan diri koyak time plan war. Kalau koyak je stop. Masih fikirkan pasal benda yang sama. Rock and load. Ya Allah, tak sembuh boleh boom. Fuck lah. Ada dua situ. A kosong. Aku tiba kat depan. Aku pergi. Pergi window. Aduh, dia naik atas pula. Ada. Alas. Dia turun. Patutlah dia relax. Operation is a go. Yalah, nak kasi dia turun kan. Kasi dia dengar bunyi set bomb. Go! Ada tu! Yeah. Eh, I
dah set, jaga window. Aku terkeluar pula. A bomb has been planted. Eh, mid. Tau, dengar. Dia nampak klipu air. Eh, nyawa aku tinggal 13 tu. Ni, lepak. Okey, datang. Missnya. Partner bullet. Mission accomplished. Miss kau tu mai hari ni. Eh, siapa pula kat atas tu? Kat atas? Ada orang carry kit. Yelah, okay, bye. Ada rasa? Oh, shit! Eh, best set. Alah, ada. Ni, tentu, aduh. Wah. Lapanya. Saya makan. Sisi masuk. Besok ada. Dah terkepung lah. Jom naik lubang tai. Jom. Orang ni bagaikan apa? Zizek. Zigzag. Red metal. Dengar je dia kata dia boleh tengok view. Ada. Tu mana dia boleh tengok view eh? Dia tekan apa? P. Wah, dia mau. P for... Paling. Tak adalah. Kalau tu dia main automatic. Set the bomb now, team merah! Jom. Korang ni, apa ni? Mesti takut yang tembus tu kan? Remeh lah. Set terus, jangan cari. Selamat ni, nak kena cari ni. Datang. Datang. Ke atas, korang pegang respawn. Pergi respawn dia. Cari lem. Oi, sudut aku. Eh, tak sempat kata lah. Ada lagi. Kat B. Tak sempat ni. Kat gate B tu. Mission failed. Boleh win, jom, stick ke? Hai, nak gana? Jom nak rush sniper lane tu. Rock and load. Kedua rush ni dah koyak. No. Kedua rush aku orang ni. No. Go. Blah. Naik B. Aisat. Hey, best step. A bomb has been planted. Bismillahirrahmanirrahim. Ada ni, tepi air. The speed. Kan? The speed lah, Asya. Pun kena.